Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari terakhir dari kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah, kaum muslimin melaksanakan sholat subuh yang diimami Abu Bakar radhiyallahu anhu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak menampakkan diri kepada mereka. Beliau hanya menyibak tabir kamar Aisyah dan memandangi mereka yang sedang berbaris dalam saf-saf sholat. Kemudian beliau tersenyum. Abu Bakar mundur ke belakang, hendak berdiri sejajar dengan saf, karena dia mengira Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan keluar untuk sholat dan menjadi imam. Orang-orang muslim bermaksud hendak menghentikan sholat karena merasa gembira dengan keadaan Rasulullah. Namun beliau memberi isyarat dengan tangan agar mereka menyelesaikan sholat. Kemudian beliau masuk ke bilik dan menurunkan tabir. Waktu duha semakin beranjak. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memanggil putrinya Fatimah. Lalu beliau membisikkan sesuatu kepadanya hingga ia menangis. Kemudian beliau mendoakan Fatimah. Setelah itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membisikkan sesuatu kepadanya hingga ia tersenyum. Di kemudian hari, Aisyah menanyakan kejadian ini kepada Fatimah. Dia menjawab, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membisiki aku bahwa beliau akan meninggal dunia. Lalu aku pun menangis. Kemudian beliau membisiki aku lagi, berisi kabar gembira bahwa akulah anggota keluarga beliau yang pertama kali akan menyusul beliau. Maka aku pun tersenyum. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga mengabarkan kepada Fatimah bahwa ia adalah pemimpin wanita semesta alam. Fatimah bisa melihat penderitaan yang amat berat pada diri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dia berkata, alangkah menderitanya engkau wahai ayah. Beliau menjawab, tidak ada penderitaan atas ayahmu setelah hari ini. Kemudian beliau memanggil Hasan dan Husain, lalu memeluk keduanya. Beliau juga memanggil para istri beliau, memberi nasihat dan peringatan kepada mereka. Rasa sakit beliau semakin bertambah berat, ditambah lagi pengaruh racun yang disusupkan dalam daging oleh wanita Yahudi yang beliau makan sewaktu di Khaybar. Hingga beliau bersabda, wahai Aisyah, aku masih merasakan sakit karena makanan yang sempat kucicipi di Khaybar. Beliau juga memberikan nasihat kepada orang-orang, salat, dan budak-budak yang kalian miliki. Beliau menyampaikan wasiat ini hingga beberapa kali. Maksudnya, perintah untuk memperhatikan dua hal ini. Aisyah menarik tubuh beliau ke pangkuannya. Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, sesungguhnya di antara nikmat Allah yang dilimpahkan kepadaku bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia di rumahku pada hari giliranku, berada dalam rengkuhan dadaku. Allah menyatukan antara ludahku dan ludah beliau saat wafat. Abdurrahman bin Abu Bakar masuk memegang siwak. Saat itu, aku merengkuh tubuh beliau. Kulihat beliau melirik ke siwak di tangan Abdurrahman. Karena aku tahu beliau amat suka kepada siwak, maka aku bertanya, apakah aku boleh mengambil siwak itu untuk engkau? Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menyerahkannya kepada beliau dan menggosokkannya ke mulut beliau. Rupanya gosokanku terlalu keras bagi beliau. Aku bertanya, apakah aku harus memelankannya? Beliau mengiyakan dengan isyarat kepala. Maka aku menggosok dengan pelan-pelan sekali. Di dekat tangan beliau saat itu, ada bejana berisi air. Beliau mencelupkan kedua tangan ke dalam air, lalu mengusapkan ke wajah sambil bersabda, tiada ilah selain Allah. Sesungguhnya kematian itu ada sekaratnya. Seusai bersiwak, beliau mengangkat tangan atau jari-jari, mengarahkan pandangan ke arah langit-langit rumah, dan kedua bibir beliau bergerak-gerak. Aisyah masih sempat mendengar sabda beliau pada saat-saat itu, bersama orang-orang yang engkau beri nikmat atas mereka dari para nabi, siddiqin, syuhada, dan sholihin. Ya Allah, ampunilah dosaku dan rahmatilah aku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi, ya Allah, kekasih yang maha tinggi. Kalimat yang terakhir ini diulang sampai 3 kali, yang disusul dengan tangan beliau yang melemah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau telah berpulang kepada kekasih yang maha tinggi. Hal ini terjadi selagi waktu duha sudah terasa panas pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah dalam usia 63 tahun lebih 4 hari. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memberikan seluruh hidupnya untuk Islam dan untuk umatnya. Semoga kita sebagai umatnya dapat menjadikan beliau Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai idola dan mengikuti jalan hidupnya.
dan semoga kita dapat bertemu Rasulullah SAW di akhirat kelak. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.